Lalu disebutkan beberapa perkara yang berkaitan dengan puasa ni. Pertama, tentang kewajipan syariat berpuasa ni wajib ke atas umat Islam. Yang kedua, umat Islam tu mukallaf. Mukallaf ni berarti orang yang berakal dan juga orang yang baligh. Berakal, baligh. Islam tadi sampai seruan tadi lah. Dan yang ketiganya ialah tiada keuzuran yang menghalang daripada puasa dan bukan di kalangan orang yang diharuskan berpuasa, yang diharuskan berbuka atau diharuskan tidak berpuasa. Jadi kalau mereka di kalangan orang yang diharuskan berpuasa, maka tidaklah wajib berpuasa walaupun mereka puasa. Tentang keuzuran mengharuskan berbuka ni ada tiga yang ayat yang kita baca juga tu. Yang pertamanya mereka yang sakit. Faman kana minkum maridan, siapa-siapa di kalangan kamu yang sakit. Sakit ni ialah sakit yang tak boleh bawa ataupun tidak boleh berpuasa. Adapun orang yang memang berpuasa belum tentu sakit. Ada yang gastrik yang tak kronik, kadang-kadang boleh habis, kadang-kadang tak, maka dia puasa, mula puasa. Kemudian bila boleh bawa mudarat, maka dia tak boleh daripada awal lagi dah sedia bekal dah nak pergi kebut pasal gastrik. Kecuali memang gastrik dia tu sangat kronik, dia kena makan tak setengah jam, satu setengah jam gitu. Itu atas nasihat doktor yang aman. Yang keduanya kerana perjalanan. Faman kana minkum maridan au ala safarin, ataupun dalam keadaan bermusafir. Musafir itu dengan syarat hari ni tengah keluar lagi ataupun baru-baru ni keluar lagi dapatan baru, jauh perjalanan dua marhalah tu ialah 84 km. Yang ketiganya kerana tak berupaya, bukan kerana sakit tapi memang tak berupaya. Lalu dibincang oleh para ulama, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, dan diwajibkan ke atas orang yang tak berdaya berpuasa tu, sama ada dia terutamanya orang yang sangat tua yang memang tak boleh puasa lah. Dalam kita dok mengaji di sekolah tu tentang mereka yang tidak ada harapan untuk sembuh penyakitnya tu, dan juga mereka yang terlalu tua yang sangat uzur yang memang tak boleh, maka fidyatun, kena bayar fidyah. Ta'amu miskin, untuk memberi makan kepada orang, kadar satu jupak satu hari. Itu kaedah. Baik.